Di antara sunnah-sunnah bila kita naik kenderaan, dah habis baca doa, sunnahnya apa? Tengok ke langit, senyum. Setelah itu tengok ke sebelah kiri kita, sebelah kanan kita, yang ada di samping kita, senyum. Abang Makno senyum, tengok saya Abang Makno. Masya Allah, Rian senyum. Senyum kat kamera, senyum kat kamera. Senyum. Senyum, senyum. Macam itu, senyum. Banyak belanja tadi? Oh, tidak. Dengannya tadi yang paling terakhir naik bas ya? Okeylah. Okey. Tapi malu kan? Orang bertengok. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kulli. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Assalamualaikum, salam subuh. Kami sedang bergerak menuju ke masjid untuk menunaikan solat subuh. Jadi azan sebentar tadi itu adalah panggilan pertama, satu jam sebelum azan yang sebetulnya nanti. Azan subuh adalah satu jam selepas tu, iaitu pukul 5 suku nanti. Jadi ini suasana di sekeliling perkarangan Masjid Nabawi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Salli ala Nabi wa tabassam, dan Nabi tabassam wa tabassam, dan Nabi tabassam. Allahumma salli alaihi qalbi al-mutayyim kullama salla alayka wa sallama dhaqa as-sa'adata mughraman ya sayyidi ya Muhammad. Sallu alayhi shafi'ul umma bi dhikril rasul tushhadul himma. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. قمرٌ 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 سيدنا النبي قمرٌ. سيدنا النبي وجميل محمد نبينا بنور هادي
محمد السلام عليك يا يا رسول الله, يا رسول السلام الله عليك يا حبيبي يا نبي الله, السلام عليك يا يا رسول الله, السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Ya, kita akan ziarah ke beberapa tempat-tempat sejarah di Kota Madinah insya-Allah. Maka mari sama-sama kita baca doa naik kenderaan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Subhanallah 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 alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta. Di antara sunnah-sunnah bila kita naik kenderaan dah habis baca doa, sunnahnya apa? Tengok ke langit, senyum. Setelah itu tengok ke sebelah kiri kita, sebelah kanan kita, yang ada di samping kita, senyum. Abang Maknur senyum, tengok saya Abang Maknur. Masya Allah, Rian senyum kat kamera, senyum kat kamera. Kenapa senyum? Pernah dulu Rasulullah mengajarkan doa ini kepada Sayyidina Ali. Setelah itu Rasulullah lihat ke langit, Rasulullah senyum. Sayyidina Ali tanya kepada Rasulullah, kenapa senyum? Sebab Jibril mengaminkan doa aku. Ya? Dan mudah-mudahan kita mengikuti sunnah Rasulullah, kita pun mendapatkan keberkatannya. Alhamdulillah. Allahumma senyum. Salli ala senyum, senyum. Senyum, senyum. Macam itu, senyum. صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه قلب المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد صلوا عليه شفيع الأمة بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون سيدنا النبي وجميل محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاته اتحلى بصفاته يا بخت اللي Baik, Masjid Quba di depan kita. Masjid Quba merupakan salah satu ya, merupakan masjid yang pertama di Kota Madinah, bukan Masjid Nabawi. Nah, Masjid Nabawi dibinakan selepas Masjid Quba.
Kawasan ini kawasan Kampung Bani Salma. Ya? Kampung Bani Salma. Tadi saya jelaskan kampung kawasan keturunan Bani Adnan. Adnan adalah salah satu daripada nama moyang Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Maka Masjid Quba ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bina Masjid Quba ini untuk apa? Untuk membuktikan agama Islam berkembang pertama kerajaan Islam. Ya. Kerajaan Islam terdiri di bumi Allah Taala di Kota Madinah Masjid Quba. Muhammad nabina binuru hadina min Makkah habibi nur sata al-Madina min salla salatu itahalla bsifatu ya bakht illi fdillu ماشي يشفعلوا في ما ماتوا صلي على محمد السلام عليك يا يا رسول الله يا رسول السلام الله عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه قلب المتيم كلما Assalamualaikum Cik Sari. Banyak belanja tadi. Dengannya tadi yang paling terakhir naik bas ya. Okey. Tapi malu kan orang betul. Okey, Cik Sari, kita ada kat mana sekarang? Kita ada di tempat katulah ni library, museum sorry, percetakan Al-Quran. Okey okey. Jadi kita kena kita kena beratur eh. Banyak juga eh dia punya ni eh. Alhamdulillah eh. Dengannya dulu tak boleh eh? Betul. Okey. Jadi di sebelah kanan kita adalah kaum Adam dan di sebelah kiri kaum Hawa. Okey. Jadi macam mana eh? So far alhamdulillah Cik Sari perjalanan kita selama ni. Alhamdulillah. Ha? Ada rasa penat ke apa boleh ha? Penat tapi bila semalam tu cakap lari shopping. Terus oh tu oh, so, ini eh. Oh, aduh. Senyum sikit eh. Ada senyum eh. Sejak semalam layu juga eh. Mulut tak payah. Mulut tak pergi. Mulut je. Bila mulut kan. Layu je. Tak dengar suara pun semalam bila mulut eh. Bila cakap nari shopping eh. Ini wartawan dari majalah. Saya daripada Al mana? Al-Bagus. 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 Dia datang dia senyum. Senyum terus eh. Tadi dapat tidur eh semalam eh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Okey, okey. Thank you. Baik itu saja. Itu saja. Nanti kita jumpa lagi eh. Ya habibi, ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya ya Rasulullah. Assalamu alayka ya habibi, ya Nabi Allah. Ya Rasulullah. مولاي صلِّ وسلِّم دائماً.
أبدا على حبيبك خير.